wa rawayna fihi bi isnadin hasanin an yusairah telah meriwayatkan oleh kami di dalam keduanya dengan isnad yang hasan dengan sanad keduanya daripada Tirmizi dan juga Abu Daud ha, sebagaimana hadis yang kita baca pada malam yang lalu wa rawayna fi sunani abi daud wa tirmizi jadi hadis yang kita akan baca pula pada malam ini kami telah diriwayatkan dalam keduanya dalam Sunan Abu Daud dan juga Tirmizi. Dia ada hadis ni dia nama apa? Dia nama sahih. Sahih Bukhari Muslim. Ada yang dinamakan Sunan. Sunan Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Ada yang dinamakan Muwatta, ada yang dinamakan Mustadrak. Jadi macam-macam nama kan? yang diletakkan oleh penyusun hadis itu sendiri dengan isna'i Hasan daripada Yusairah dia kata Yusairah di sini bidommi ya'i ah ha, dengan ditambahkan ya' di dhamahkan maknanya dibaris depankan ya' al musannadi yang baris dua ya' kan baris dua ah ha, baris dua dia, dia kata di bawah ah ha, baris dua tah wa fathis sin dan difathahkan sin yusai sin tu berkata yusai ha, dibaca yusai roh jadi orang Arab ni kita kena baca mengikut bahasa dia mengikut lorah dia macam hari tu kita sebut kalau orang Melayu kita panggil apa umi umi kalsum ke umi kulsum kita baca kalsum kan Dia kursum Saat ke soat Dia soat Kita baca saat kan Di sini Orang Arab ni untuk kita baca dengan tepat Nama-nama orang ni dia letak baris ha, Contohnya Kadang-kadang orang boleh baca Yas Yarah pun boleh Tapi tak betul lah Sebab bacaan yang betulnya Yusairah ha, Dia kata Bidhamiyak Ha, dengan ditomahkan ya ha, dia kata al musannah al musannati iaitu dengan ya ia, dibarehkan dua di bawah wa fathis sin dan difatahkan sin sai di atas sin al muhmalah sin itu muhmal muhmalah ni tidak bertitik ada titik tak sin tu tak ada kan bahasa arab ni berapa huruf yang tak ada titik dia ada tiga belah Itu semua muhmalah Kalau huruf ijaiyah tu kan Yang kita baca tu Dia ada tiga belah huruf yang tidak ada titik Ah, Dia ni siapa dia? Yusairah ni Dia adalah sahabiyah Sahabiyatul muhajirah Sahabat daripada perempuan Dan terlibat di dalam peristiwa hijrah Radiyallahu anha Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Redoakannya Ha, hadis ni dialah yang dialah yang meriwayatkan. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amarahunna ayu ra'ina bitakbiri wa takdisi wa tahlili. Bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah mereka yakni wanita-wanita di zaman Nabi supaya selalu menjaga, memelihara atau melazimi dengan takbir Takbir itu kita sebut apa? Allahu Akbar. Yang keduanya takdis. Apa makna takdis? Kalau tasbih subhanallah. Kalau takdis takdis juga subhanallah juga termasuk daripada takdis. Dan juga subhana malikul quddus. Subuhun quddusun. Ah ha, itu juga termasuk di dalam takdis. Apa maksud takdis? Menyucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada sifat kekurangan. Sifat kurang, sifat lemah, sifat koman bagi Allah Ta'ala ni tak ada. Ha, itu maknanya takdis, mensucikan Allah. Jadi Rasulullah memerintahkan kaum wanita di zaman dia ini supaya sentiasa bertakbir, takdis dan juga tahlil. Tahlil ni apa dia? La ilaha illallah wa an yaqidna bil anamin dan mereka menghitung membilang dengan jari-jari contohnya subhanallah ini ya subhanallah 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 alhamdulillah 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 dengan jari masa tu tasbih tak ada sama ada dengan jari yang semalam kita ada baca dalam riwayat dia orang gunakan biji kurma dan juga batu-batu kecil walaupun tak ada tasbih canggih macam kita ni kan. Yang dibuat daripada kayu koka lah. Macam-macam kan. Harga beratus-ratus tu. Macam-macam jenis tasbih. Yang dibuat daripada berbagai jenis batu. Ataupun kayu. Macam-macam jenis. Tapi apa yang penting. Berdasarkan kepada hadis-hadis yang kita baca. Pada hadis yang lepas. Yang pentingnya tak kira alat. Walaupun dengan jari je. Modal pun tak keluar. Yang pentingnya di sini. Ah, banyak lekat di hati kita tentang zikir, takdis dan juga tahlil. Kerana apa Rasulullah kata? Guna jari ini fa'inna hunna. Hunna itu kembali kepada anamin. Sesungguhnya jari-jari itu mas'ulatun mustantaqatun. Mustan jari-jari itu mas'ulatun akan ditanya. Mustantaqatun maka diberi tuturan. Boleh bercakap. Semua tubuh badan kita ni semua boleh bercakap. Aa, di akhirat esok semua boleh bercakap. Yang Allah Ta'ala sebut dalam apa? Surah Yasin tu kan? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari kami kunci mulut-mulut mereka dan bercakaplah oleh tangan-tangan mereka dan kaki mereka apa yang mereka usahakan yaksibun mereka usahakan mereka lakukan tangan boleh bercakap kaki boleh bercakap dalam ayat yang lain Allah Taala kata kulit manusia boleh bercakap boleh buat laporan kepada Allah tuan dia tubuh badan tu buat apa apa perbuatan yang dibuat atas di dunia kulit kita ni dia boleh bercakap dia boleh buat laporan kepada Allah Tadi kita kata tangan dan juga kaki. Yang Allah Ta'ala sebut di dalam uh, ayat yang lain. Yaumah yuhsyaru a'da'ullahi ilan nar fahum yuza'un. Ketika musuh-musuh Allah Ta'ala dibawa ke dalam neraka secara berpisah-pisah. Musuh-musuh Allah Ta'ala ni iaitu orang-orang yang bukan Islam. Orang kafir yang menentang Allah Ta'ala hatta idza majauha apabila mereka datang ke dalam neraka syahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun lalu telah menjadi saksilah oleh pendengaran mereka penglihatan mereka dan kulit-kulit mereka apa yang mereka lakukan dalam surah yasin kaki dan tangan ini kulit sekali bila kulit buat laporan kepada Allah Menjadi saksi apa yang manusia buat Apa yang tubuh badan buat Apa yang tuan bu, dia buat Lalu tubuh badan orang itu Jasad orang itu marah kepada kulit dia Wa qalu lima syahidtum alaina Jadi tubuh badan manusia marah kepada kulit. Kenapakah kamu menjadi saksi di atas perbuatan kami? Kami buat begian-begian. Kenapa kamu repot kepada Allah Taala? Qalu anta qana Allahu alladhi amtaqa kullayshay wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilayhi turja'un Lalu kulit jawab Allah Taala memberi kuasa kepada kami untuk bercakap memberi kuasa memberi peluang memberi kemampuan kepada kami untuk bercakap sebab tu kami boleh bercakap Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberi percakapan kepada makhluk-makhluk yang lain Uh, yang kita makhluk dalam dunia kan Yang kita tak pernah dengar Dia bercakap Tapi hakikatnya boleh bercakap Daripada serangga Daripada binatang Wa imin syai'in illa yusabihu bihamdihi Walakin la tafqahuna tasbihahum Allah Ta'ala kata semua sesuatu Bertasbih kepada Allah Bila bertasbih Dia boleh bertutur Dengan bahasa dia Binatang Serangga Semua boleh bertutur tetapi kamu sendiri tidak faham bagaimana bentuk tuturan mereka, percakapan mereka, tasbih mereka. Jadi dalam hadis ini Rasulullah kata jari ditanya. Kalau kita berzikir, dia boleh jawab apa yang kita buat kita berzikir. Kalau kita guna jari ini untuk cubit orang, kita taik benda yang tak baik, kita guna pegang sesuatu yang tajam mencederakan orang lain, dia akan ditanya. Kalau jari ditanya, tangan? Tangan pun ditanya, Ha bulan puasa ni tanpa orang kan. Dua tiga isu berlaku tanpa orang. Satu kes kerana tak puasa. Tanpa tanpa apa orang yang bukan Islam pula. Satu kes yang lain dia panah ada satu isu lain dia pukul juga. Ha kan ditanya oleh Allah Taala ni. Kalau jari kita buat salah ditanya, tangan pula tak ada tanya. Kaki, kaki kita pernah sepak orang, pun Allah Taala tanya. Ha dia kata mas'ulun. Ha ditanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita guna jari ni tak rugi. Walaupun tak ada tasbih. Ha, tak payah kita letak tasbih di tekuk pun tak apa. Jari lah. Ya? Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebab Allah tanya, kamu buat apa jari kamu di atas dunia? Aku duduk berzikir kepada Allah Ta'ala. Dia jawab, dia buat laporan kepada Allah. Tuhan dia guna jari ini untuk berzikir. Untuk bertasbih. Ha, untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa rawayna fihima fi sunanin nasa'i bi isnadin hasan kami telah merawayatkan. dalam keduanya daripada sunan nasa'i dengan isnad yang hasan an abdillah ibn umar radhiyallahu anhu daripada abdullah ibn umar radhiyallahu anhu ma allah taala meridai mereka berdua raaitu rasulullah raaitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqidu yaqidu tasbihah Abdullah bin Umar kata, aku telah melihat Rasulullah SAW menghitung ataupun mengira tasbih. Wa fi riwayatin bi yamini. Pada satu riwayat yang lain dengan tangan kanannya. Tasbih ini ada bentuk dia memerlukan jumlah angka bilangan. Contohnya apa dia? Contohnya yang 33 pas sembahyang tu dia nak dia nak jumlah tu berapa? dia kena ngam tak boleh kurang tak boleh lebih bila kita cerita tentang fadilat kelebihan zikir tasbih ni yang Nabi ajar 33 aja ada orang tanya macam mana kalau kita buat 100 100 adakah dia dapat pahala lebih besar daripada apa yang telah Rasulullah ajar tu sebab dia ada dalam satu kaedah man kasura amaluhu kasura fadluhu ataupun ajruhu barang siapa yang banyak amalannya banyaklah pahalanya banyaklah gajarannya itu kaedah bahasa Arab yang orang belajar tetapi dia tidak termasuk di dalam ibadat yang Nabi ajar maka antara 100 subhanallah dengan 33 hak mana besar jawapannya hak 33 kerana Nabi ajar pada ketika itu dia memerlukan bilangan memerlukan jumlah. Berapa jumlah? 33. Ada pun yang tidak terikat daripada semahyang. Di, uh, tidak terikat daripada selepas zikir dalam selepas semahyang. Ha, yang tu kita hayun lah. 100, Seratus ke seribu ke sejuta. hak tu tu pulang. Kalau yang Nabi sebut jumlah, angka, angka dia berapa? Ha, kita kena buat banyak tu. Baru dia dapat fadilat tu. Ada pun yang zikir-zikir secara umum Yang Nabi tak ikat dengan jumlah berapa Yang tu kita hayun Hayun tu maknanya kita hentam lah berapa pun ha, Kita nak banyak mana pun Yang tu lagi banyak lagi bagus Sebagai contohnya hadis yang kita baca Pada pelajaran kita yang lalu tu Nabi dia tengok isteri dia sebelum dia keluar Daripada rumah tu kan Dia nak pergi sembahyang subuh Isteri dia baca apa dia Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk baca masa dia nak pergi sembahyang subuh tu. Lepas tu dia balik rumah, isi Di dia duk baca lagi. Dia kata aku baca empat kalimah ni tiga kali. Pahala dia cukup besar. Kamu buat lebih banyak daripada aku daripada tadi sehingga aku balik kamu tak berhenti lagi, lagi banyak. Ah oh, yang tu dia tak kira angka, lagi banyak lagi bagus. Lagi banyak pahala. Tapi yang mana sesuatu amalan yang Nabi sebut bilangan, jumlah ataupun angka, kita kena ngam-ngam. Sebagaimana yang Nabi ajar. Wa rawayna fi sunani Abi Dawud an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal Kami telah meriwayatkan hadis ini di dalam Sunan Abi Dawud daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man qala raditu billahi rabbah. barang siapa yang berkata aku telah redalah dengan Allah sebagai Tuhan Wa bil Islam dinah agama Islam sebagai pegangan wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah dan Nabi Muhammad Muhammad itu sebagai nabi lagi rasul wajabat sedahul jannah pastilah dia masuk syurga Jadi pastilah dia masuk syurga adakah dengan membaca zikir ini sahaja sudah cukup ataupun memadai untuk masuk syurga macam Nabi sebut dalam hadis yang lain qala la ilaha illallah dakhala al jannah. Siapa sebut la ilaha illallah dia masuk syurga. Ha tak ayah sembahyang, tak ayah puasa, zakat haji tak ayah. Sebab ikut Nabi kata la ilaha illallah, masuk syurga. Maknanya bukan dengan perkataan itu sahaja. Dengan zikir itu sahaja, dengan amalan itu sahaja, jadi memudahkanlah dia masuk syurga dengan dia tambah dengan amalan itu. Di samping dia buat amalan-amalan yang wajib. Ha, di samping dia melakukan amalan-amalan yang wajib. Dia kata, pasti masuk syurga. Maknanya besar harapan dia boleh masuk syurga Allah SWT dengan zikir yang diamalkan. Di situ bukan sahaja dia sebut dia apa dia dengan tuturan lisan dia tetapi dengan iktiqad radi tu billahi rabbah dia telah reda, aku telah reda Allah menjadi Tuhan Bila dia reda Allah itu Tuhan dia Segala keputusan yang datang daripada Allah Tentang hukum hakam Allah Syariah Allah Ta'ala Takdir yang Allah Ta'ala tentukan Baik, buruk, malah, petaka, musibah, senang, susah Semua dia reda Bila dia reda yang tu Menunjukkan dia reda Allah sebagai Tuhan dia tak boleh sebut saja Allah Ta'ala dia direda sebagai Tuhan. Tiba-tiba Allah Ta'ala takdirkan dia ditimpa musibah bencana malapetaka kesulitan kesusahan oh, yang tu dia main mengeluh ha tak masuk zikir ni eh sekadar sebut dia tak masuk dalam hati dia nak sebut merasak sampai dalam hati maksudnya bila dia kata Allah Taala dia terima dia redha sebagai tuhan segala keputusan tuhan dia terima baik buruk takdir Allah Taala dia terima itulah yang dimaksudkan redha Allah sebagai tuhan Ha, bukan dia zikir ni saja. Wa bil islami dinan dan agama Islam itu sebagai pegangan dia. Segala hukum hakam syariat yang didatangkan oleh Allah Taala melalui agama Islam ni semua dia terima. Dia redha. Ha, dia tak petikai pun segala keputusan-keputusan daripada Allah tentang hukum hakam Allah. Wa ma lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa ma ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak boleh mana-mana orang lelaki orang perempuan yang Allah Taala telah mendatangkan hukum syariat, dia pilih hukum syariat yang lain. Tak terima, tak redha, tak setuju, tak boleh. Ha ni yang kata redha Allah sebagai Tuhan eh? Dan redha agama Islam itu menjadi pegangan. Segala syariat Islam itu diamalkan. Ha, tidak dibang dibangkang, dipertikaikan. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi yang warasulah dan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dia terima sebagai nabi bukan nak kata okey okey aku Nabi Muhammad aku terima sebab tu aku mengucap dalam kalimah syahadah tu kesaksian bahawa Muhammad itu rasulullah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah selain kesaksian aku terima Allah sebagai tuhan tiada tuhan yang layak disembah melainkan Allah nabi Muhammad itu bersuruh Allah Bukan yang itu saja. Dia terima syariat Nabi, amalan Nabi, sunnah Nabi. Jangan menentang syariat Nabi. Wa may yushakkiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilal mu'minin ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Maknanya segala syariat, sunnah, ajaran Nabi itu diikuti bukan ditentang. Bukan dia terima tubuh badan Nabi sahaja sebagai rasul ajaran nabi sunnah nabi diterima. Ha barulah termasuk di dalam dia redha bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai seorang rasul wakil daripada Allah Subhanahu wa taala menyampaikan agama Islam. Wa ha, rawayna fi kitabil Tirmizi. Wa rawayna fi kitabil Tirmizi an Abdullah ibn Busrin bid-dammil ba. Ah ni dia kata dhammah pula. Baca dengan bukan B Bus Al-Muwahadah Maknanya Ba tu baris satu Haa Wa iskanu sin Matikan sin Al-Muhmalah Sin tu tidak ada Tidak ada titik As-Sahabi radiyallahu anhu Haa Busur itu adalah Merupakan sahabat Anna rajulan qala Seorang lelaki berkata Ya Rasulullah Ha, dia tanya Rasulullah seorang lelaki ini. Inna syara'i'a Inna syara'i'a islami qada kasurat alaya Sesungguhnya syariat Islam ni banyaklah atas aku untuk aku ingat, untuk aku amalkan. Banyak. Fa'akhbir ni bi syai'in atasyab atasyab bitu atasyab bisu bihi. Haa. Dia kata di sini bagi tahu kepada aku dengan sesuatu sesuatu perkara yang aku nak pegang. Yang aku nak amalkan. atashabbasu bihi yang aku nak pegang dengannya qala ha, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah taala Ah dia kata kalau kamu nak beramal nak pegang menjadi amalan harian kamu sentiasa lah lisan kamu lidah kamu itu basah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala hak tu pegang nak suruh hafal yang lain syariat Allah taala ni banyak berpuluh-puluh beratus-ratus hak ni hak kamu pegang menjadi kalziman kepada kamu lazimkan lidah kamu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Tirmizi hadisun hasanun. Hadis ini adalah hasan. Qultu Imam Nawawi kata atashabbasu bitail musanna musannatin dengan ta yang baris dua. Mi fauqin. Ah daripada atas baris duduk di atas. Summa shin mu'jamah. Ah kemudian shin yang berbaris. Kalau muh malah tak ada baris. Muak jamah. Biba'in Dengan ba tu titik satu. Maftuhatin. Ba tu maknanya maftuh. Dia nak bagi tahu. Sebiji-sebiji. Ha. Ba kan tak tertutup. Terbuka. Maftuh. Summa sa'ul muslasah. Kemudian sa tu baris tiga. Wa maknahu ata'allaku wa astamsiku. Maknanya aku nak pegang, aku nak amalkan menjadi amalan harianku. Jadi Rasulullah kata amalan harian apa dia? Basahkan lidah kamu dengan sentiasa berzikir kepada Allah. Oh, zikir ni kita sebutlah macam-macam jenis kan yang Rasulullah ajar. Macam-macam bentuk zikir. Semalam sampai kuliah kita. Kuliah apa? Kuliah tarawih ni Saya bersembang dengan kawan-kawan masa sambil-sambil minum tu. Kalau kita nak beramal dengan zikir Rasulullah ajar ni tak teramal dah. Tak tahu buat dah. Sebuah ni, nak banyak mana ni? Dan tak dan tak tahu lagi. Dan ke kita belajar sampai semua. Maknanya tak payah nak cari hu ke hi ke ha ke. Tak payah. Tak larat lah ni pun. Hak ni pun tak larat nak buat lah. Hak selawat pula. tu hak, hak, ha hu hi. Hak, hak selawat pula. Macam-macam selawat ditambah. Macam-macam zikir yang tak ada dalam Quran dan sunnah ditambah. Konon-kononnya nak tambah power lah. Nak bertambah hebat. Tapi kalau kita tengok dalam hadis-hadis yang sahih ni pun tak terberamal lah Padan lah Sebab masalah sebelum kita zikir Sebelum kita beramal Siapa dulu beramal? Siapa dulu zikir? Buat Rasulullah dulu Jadi sampai zaman kita ni tak payahlah kita duduk pening kepala nak reka buat lain Reka buat hak baru Reka buat hak tak ada lagi Tak payah Hak ni pun tak larat nak zikir lah Kalau kita nak beramal yang ni pun dah letih Tak terbuat jadi tak perlu tambahan-tambahan yang lain. Sudah cukup. Kerana sebelum Rasulullah wafat ni Allah Taala dah bagi semua. Ajar dah kepada Nabi supaya disebarkan kepada umat dia. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu al Islam madina. Wallahu alam aqulu qouli hadha wa astaghfirullah wa lakum. warahmatullahi taala wabarakatuh.